Okey, kita sudah upgrade Lenovo laptop ni daripada HDD ke SSD SATA. Sebelum ni laptop ni guna Toshiba. Okey, kita test dulu kelajuan dia. Okey, kita power on. Okey, dia daripada skrin BIOS dia masuk ke skrin Windows user. Ini standard lah, Windows 10 memang dia loading tu macam ni awal-awal. Okey, sejurus dia masuk Windows, saya terus buka application Microsoft Word. Excel. Kita cek task manager dia, penggunaan HDD, performance memang low lah. Kalau pakai SSD memang usage dia akan low. Kalau HDD biasanya dia on pun sudah dalam 90, 100. Okey, ini dia lah. Jika ada laptop yang lagging, selalunya kebanyakan customer fikir ini masalah dengan RAM tak cukup. Padahal RAM dah 4GB guna untuk biasa office use. Kenapa slow? Inilah isu dia. Pakai hard disk biasa memang limited speed. Kalau nak laju, upgrade lah ke SSD. Jika berminat, boleh PM kita. Terima kasih.